Kenapa pula ni? La ilaha illallah. Mending kalau ni tidak malu kata macam macam. Tak payah. Aku yang jahat. Mak yang lahirkan ajat. Mak yang rajat. Apa nak berdua dengan diorang? Mak yang banyak sangat cakap nanti. Nampak ni cili ni? Cili padi kampung ni ha. Kalau kena mulut orang mengata tu ha. Alamak, jangan mulut. Tak payah, tak payah. Diam je. Eh, ayah ni perempuan lah. Cakap nak tengok bayar 300 juta boleh tengok. Betul ke ya? Kelimbas dah boleh. Tengok, mata kata perempuan tau. Faham mulut. Cuma mak saya, mak saya beritahu mak saya dah. Mak, kalau dia buat je, bukan buat apa? Ini cili nampak ni. Cili kampung? Haa, cili kampung. Mak, saya cuba. Patah gini ha, sumbat ke mulut ke, mulut yang cakap tu. Ya, ayah mak.